Bismillahirrahmanirrahim. Singkat lagi. Rukullah Muhammad Jadrabot. Aje. Masih semua. Robi Bar. Muhammad Jadrabot. Ekor roti yang sudah apa? Ini jamadar full na. Platform. Tintala. Ida. Ida je. Bayar rong sur. Ini pura dah dekat sana pernah. Itu parking area. Ini garis area saja. Nomor cukup di mana terbaik terdapat. Awak kenapa? Ini bayar dong coba. Meter. Lihatnya orang ini sunder. Wedi dah si handa bidang ini. Obi ko arsitektur darah dan ini mungkin korah. Ada jam berapa terdapat? Umur Allah. Tiga sah. Atsir apa sahaja perhatian. Dia dorang cerita. Perhati sabtu apa sahaja dah ada. Aja. Aja counter. Ikan number counter aku tak boleh sebut. Ini itu rumah pura deh, ini stone architecture di mana. Jadi sederhana bahasa jadi ada. Ini apa deh? Raja Gopal lah, Raja Kapil lah. Bayar harga. Ini. Dan itu juga platform. Apa sih nama platform itu? Lomba platform. Iya. Ini je main gitu. Ini je main gitu dah. Kita dua nombor platform yang perlu kita cuci. Dua nombor platform ada mana ada pun. Asbe. Pesan ada asbe juga. Agar kita जुड़ाई बे तब पर एक और उसमें जाते शुरू करते हैं ये रहेच्छे हमारे काउंटर वहाँ अंदर काउंटर है डा ठीक आसे भालो कर रहे हैं दे अच्छा ठीक आसे मुरल्ला कामला को तुम ले कदाफेज कदाफेज कदा